Uy, uy, strike. Assalamualaikum. Jumpa lagi di Sungai Mariat. Dah banyak hari dah tak mancing, tak bercasting. Okey, kita cuba begini. InsyaAllah mudah-mudahan ada rezeki. Bismillah. Air sungai pun makin cetek. Banyak hari dah tak hujan, hujan sikit-sikit je. Okey. Tukar tempat. Bismillah. Okey. Tukar sini pula.
Oi. Oi, strike. Allahu Akbar, patah. Patah. Allahu Akbar, tak ada rezeki. Oi, strike.